Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang. Terima kasih sangat-sangat sudi nak dengarkan cerita yang Abang nak sampaikan hari ini. Dan semalam Abang dah sampaikan satu cerita yang agak santai-santai. Tapi hari ni abang nak sampaikan satu lagi cerita yang sangat mencengkam perasaan. Tak tahulah kalau perasaan pendengar, tapi perasaan abang sangat tercengkam. <laughs> Jadi sebelum mulakan cerita marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Taala. Semoga Allah panjangkan umur murahkan rezeki, berikan kesihatan yang baik untuk kita semua dan permudahkan segala urusan kita dunia dan di akhirat dan semoga Allah memberikan syurga buat mak ayah kita juga memberikan keamanan untuk kita satu dunia, juga memberikan umur yang diberkati. Tanpa membuang masa lagi abang akan akan mulakan cerita kali ini dengan auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ha, jadi rasa macam nak tahu cerita apa kan ha, ha, tengok daripada tajuk macam tak apa-apa nak teka sangat okey cerita kali ini memang betul-betul abang rasa macam dahlah pukul Ya Allah, pukul satu setengah dah. <laughs> okey, kita teruskan. Cerita kali ini abang dapatkan melalui panggilan telefon yang hantarkan cerita ni, yang ceritakan kisah ni yang namanya Azril. Tapi ini bukan nama dia, ini adalah nama Samaran. Berlaku pada tahun 2013 dekat Perak, tapi dia minta tolong kepada abang supaya sembunyikan kawasan tempat mana kerana ia berkaitan dengan rumah show house. Ha. Ceritanya kali ini bermula bila Azri, Azril Azhar pada waktu tu dia baru habis belajar ya, ijazah lepas tu dia ijazah pula dalam bidang yang berkaitan dengan perumah perumahan yang macam ni nak cari kerja pada tahun 2013 bukanlah benda yang senang. Lebih-lebih lagi kursus yang dia ambil, dia kata memang susah untuk dapat kerja pada tahun itu sebab tak banyak sangat rumah yang dibina. Kalau pada tahun sekarang, dia kata lebih baik, lebih banyaklah orang yang membuat rumah dapat kerja dalam bidang itu memang senang. Dia kata. Jadi pada waktu tu cari kerja, cari punya cari, hampir-hampirlah nak jadi cikgu tadika walaupun dia seorang lelaki yang mana jarang-jarang Dari jadi cikgu tadika. Ha, cari dan mencari akhirnya dia dipertemukan dengan satu iklan yang ada dekat surat khabar New Street Time nak cari seorang uh, pekerja iaitu orang yang boleh menjaga show house ataupun rumah pertunjukan eh bukan rumah pertunjukan showroom eh showroom show house kan ha, abang sebut bahasa Inggeris bahasa Melayu ni ya, abang tak pasti rumah pameran. Lebih kurang lah. Tapi kita panggil selalunya show house. Dia kata bila dapat uh, peluang macam tu, dia pun teruslah pergi interview. Dapat pula interviewnya. Yang datang interview hanya dia seorang dan dialah satu-satunya calon dan dialah yang calon yang dapat kerja tu. Huis, uh, ronok sangat sebab pada waktu tu dia kata dia diberi gaji sebanyak RM1,800 gaji bersih lah tu 1,800 jadi dengan kata lain memang peluang yang tak akan ditolak, ok jadi selepas dia dapat kerja tu dia pun diterangkan lah apa dia punya skop pekerjaan rupanya tak susah sangat dia kena tahu bentuk rumah harga rumah binaannya besar mana, luasnya macam mana dan waktu tu dia belum lagi tengok show house tempat dia akan ditugaskan company tu sebenarnya adalah satu company yang besar dia cakap yang mana dia banyak membina rumah-rumah taman-taman perumahan yang lain sebelum-sebelum ni cuma show house yang kali ini tak ada orang nak jaga alasannya adalah kebanyakan daripada pekerja sudah pun dihantar untuk menjaga show house di tempat yang lain. Jadi ada satu aja vakansi kekosongan dekat show house tu dan nak-nak pula dia memang nak cari orang Melayu untuk jaga show house ni. Jadi dengan kata lain itu adalah langkah kanan dia pula yang seorang-seorang datang interview seronoklah dia kata dapat gaji 1800 pada tahun tu boleh dikatakan tidaklah begitu besar tapi cukuplah bagi orang yang baru nak mulakan pekerjaan selepas diberikan penerangan selama 2 hari dan diberikan uh, macam mana nak terangkan kepada customer tentang rumah yang akan dia jaga, dia pun dibawa ke rumah yang dimaksudkan. Dia kata pada awal-awal datang dekat rumah tu tak ada apa benda yang pelik. Semuanya bagus, binaannya cantik, tanahnya lapang, cumanya ada sedikit belukar di kawasan belakang. Dan bos tu cakap, jangan risau belukar tu agak jauh daripada rumah. Tapi ada kalanya musang-musang ataupun beruk-beruk daripada belukar tu akan datang ke rumah ni untuk membuat onar. Kadang-kadang dia masuk dalam rumah, di kok apa tu, buka tutupnya almari, buka tutupnya kitchen-kitchen kabinet. Ha, itu je lah tugas-tugas beruk-beruk -tugas, dan juga musang-musang yang selalu mengganggu. Ha, itu bos dia bagi amaran. Jadi dia kata ada tak orang lain yang akan jaga sebab Azrul kata dia dah mula rasa tak sedap hati sebabnya bila dia tengok di sekeliling rumah tu tak ada rumah lain itulah satu-satunya rumah yang ada dan yang paling tak syok sekali itu adalah kawasan perumahan banglo yang mana tidak ada guard ditugaskan di rumah itu guard hanya akan bertugas di kawasan agak ke depan sikit agak jauh sikit daripada rumah tempat dia akan ditugaskan jadi dengan kata lain kalau ada apa-apa terjadi dia perlu menyelamatkan diri sendiri tanpa ada bantuan daripada orang lain jadi itu yang buatkan dia rasa takut dia tanya dengan bos bos kata you seorang aja duduk sini bos dia Cina you seorang aja duduk sini kalau apa-apa you jangan takut tu semua musang tu semua beruk yang datang okey jadi bos dia pun lepas letakkan Azra dekat situ lupa abang nak beritahu Azra ni waktu ni dia belum ada uh, motor lagi. Dia belum ada kereta lagi. Dia hanya ada motor. Jadi dia datang ke situ dengan menaiki motor lah kan. Jadi bila bos dah pergi dia pun duduklah dekat rumah tu sorang-sorang. Dia dah rasa tak serap hati. Selalunya kalau show-show house ni akan ramai orang datang untuk naik, tengok rumah lebih-lebih lagi rumah yang dia tawarkan adalah rumah yang tidak begitu mahal. Murah lagi pada zaman tu dalam 5400 ke 500 ribu rumah banglo. Jadi dia kata tunggu punya tunggu tak ada orang datang tak sedap hati dia pun pada waktu tu dia kata handset dah ada cuma tidaklah begitu canggih seperti sekarang. Main-mainlah handset. Selepas main handset, tengoklah majalah. Puas dah digodik segala majalah. Dah godik segala majalah, niat di hati mula-mulanya nak keluar daripada rumah. Tapi tengok cuaca panas sangat, dia duduklah dalam rumah. Sebab rumah tu memang dia sediakan ekon rumah dua tingkat. Ah, ha, abang bagi clue sikit. Jadi dia kata tengah-tengah dia tu duduk tu dah mata dah dah rasa nak mengantuk padahal pada waktu tu masih lagi pukul 11 pagi bilalah nak habis sebab dia kena bertugas dekat situ sampai pukul 7 malam 7 malam baru dia boleh balik baru dia boleh uh, punch card itu adalah syaratnya jadi tunggu punya tunggu tak ada pula customer tiba-tiba entahlah dia kata perasaan dia rasa seram lain macam dia punya bulu tengkuk tiba-tiba rasa naik, bulu roma dia naik dengan tak semena-mena. Tiba-tiba dia dengar dekat kawasan dapur bunyi almari, pintu almari dibuka dan ditutup. Pada waktu tu dia memang bajet sah-sah ini adalah makhluk alam sebelah. Tapi bila teringat balik pesanan daripada bos dia, itu adalah musang ataupun beruk, legalah juga hati. Tak adalah rasa takut sangat sebab kawasan tingkap belakang tu memang ada diterbuka sikit. Musang kan tak berapa besar sangat kan? Dia musang-musang buah orang kata. Jadi dengar bunyi tu buka tertutup, buka tertutup. Lepas tu dia beralih ke pintu yang lain, pintu almari dapur yang lain. Pun buka tertutup, buka tertutup. Eh memang betul-betul musang ni bukan sebarang musang, memang suka main-main nakutkan orang. Selang beberapa minit, bukanlah beberapa minit, lebih kurang satu jam lah. Dah dekat-dekat pukul 12.30 masa tu, tiba-tiba dia dengar bunyi yang sama datangnya daripada bilik atas. Dekat atas tu ada tiga bilik dan setiap bilik bilik ada almari dan katilnya dan kali ini dia dengar bunyi pintu terbuka dengan tertutup di kawasan salah satu bilik di tingkat atas. Waktu tu dia terus fikir positifkan diri ini mesti kerja musang ataupun mon monyet. Jadi dia tak adalah rasa takut sangat. Dia pun ambil posisi pergi dekat sofa ruang tamu sebab ruang tamu kedudukannya paling jauh daripada dapur dan paling jauh daripada bilik atas. Kalau apa-apa terjadi dia boleh lari sebab ruang tamu tu sofa tempat dia duduk tu memang betul-betul menghadap pintu keluar. Jadi dia duduk kat situ nyalakan aircon dia diam je lah. Kalau apa-apa buji selepas ni dia akan buat-buat tak tahu. Tapi apa yang dia jangkakan betul-betul terjadi. Selang se lebih kurang beberapa minit lepas tu, dia dengar bunyi pintu bilik air dekat kawasan dapur dibuka dan ditutup. Waktu tu dia dah tak berapa nak positif sangat. Sebab mana mungkin monyet ataupun beruk ataupun musang boleh pulas tombol pintu yang bentuknya bulat untuk keluar dengan masuk tandas. Padahal setiap pintu dekat dalam bilik tu sudah pun ditutup dengan rapat Mustahil kalau binatang-binatang tu ada kelebihan untuk buka dengan tutup pintu. Jadi pada waktu tu dia kata, aduh tak dah, dah tak boleh nak cakap apa. Takkan nak lari. Ni baru hari awal-awal bekerja, baru hari tiga, tiga hari bekerja. Tak dapat gaji kang. Nak cari kerja dalam susah. Tak apalah dia kata. Dia duduklah dekat ruang tamu sambil dia pasang earphone. Dengan harapan dia tak dengar lah apa-apa. Rupanya tindakan dia untuk pasang earphone tu adalah satu tindakan yang salah dia terlelap sedar-sedar dia bangun jam menunjukkan pukul tujuh setengah malam dia harapkan ada gad yang kejutkan dia tapi tak ada gad yang kejutkan dia lepas waktu zuhur dia lepas waktu asar dia tak tahu kenapa dia tidur macam tu punya lama dan dia pun menggelabah Azrul menggelabah bangun daripada tempat dia baring bersih-bersihkan diri rumah memang gelap Memang tak ada nyalakan lampu. Jadi, dia bercadang nak keluar. Segeralah ni. Waktu dia nak keluar, dia terpandang dekat bilik dapur, bilik belakang di tingkat satu. Lampunya menyala. Dia tak fikir panjang. Dia terus pergi ke kawasan dapur, ke kawasan lampu dapur dan dia tutup lampu dapur. Eh, lampu dapur. Lampu bilik tu. Lepas tu, dia berjalan semula ke depan. Waktu dia jalan ke depan tu, dia dengar bunyi petikkan Swiss tu. Seolah-olah lampu tu dinyalakan semula. Dia pandang ke belakang, dia tengok lampu tu menyala sekali lagi. Dia tahu benda tu bukan daripada monyet atau beruk, memang bukan. Dia pun keluar daripada rumah, kunci pintu, naik motor, buru keluar daripada situ. Dia dah rasa macam kuang haja. Kali ini memang salam perkenalan yang memang tak bukan main-main punya. Kejadian yang pertama tu tak membuatkan dia rasa takut. Dia adalah perasaan takut dia kata tapi lebih kepada takut tak ada kerja. Dia tetap juga bekerja dekat situ demi untuk gaji nak bayar apa-apa yang patut. Terutama hutang PTPTN. Dia kata waktu tu belum lagi habis baru nak mula bayar. Jadi dia kata pada waktu tu dia cekalkan hati apa-apa yang berlaku pun dia biarkan. Dia redor saja. Pada satu hari itu dia tengah jaga rumah tu seorang-seorang macam biasa. Lebih kurang pukul 10 pagi dia dengar macam ada budak-budak berlari-lari ke arah rumah tu. Walaupun dia tak nampak tapi dia dengar suara budak-budak tu berlari-lari dan daripada bunyi yang dikeluarkan budak-budak tu membawa sebiji bola dan daripada bilangan suara ada tiga orang budak-budak yang berlari menuju ke rumah sewa er, ke rumah show house dalam hati Azril memang sasahlah ni anak orang takkanlah benda tu muncul waktu siang lah kan mustahil jadi dia biarkan budak-budak tu semakin mendekati rumah tu dan akhirnya melalui celah-celah langsir Azril nampak ada tiga orang budak lelaki bawa sebiji bola berlari ke arah rumah show house dan ketiga-tiga budak tu terus bermain dekat depan show house dikeliling-keliling ni rumah tu dengan gelak ketawa Azril tak halau budak tu sebab sebab ia boleh dikatakan menjadi peneman Azrin. Dia tak adalah seram sangat ada budak-budak yang berlari-lari ke arah tu kan. Budak-budak tu bermain daripada pukul 11, pukul 10 pagi menjejak pukul 2 petang. Pada waktu tu Azrin fikir mungkin mak bapak dia memang bagi dia main selama itu ataupun mungkin budak-budak tu memang seronok nak main sama-sama. Ataupun ni bukan budak-budak kot. Ni orang lain kot. Daripada dalam sebelah ke dia kata, eh takkanlah daripada dalam sebelah. Eh tak ada. Ini ada manusia ni. Mana ada benda tu keluar waktu tengah hari. Tengah-tengah dia dengar budak tu meriuh. -oh, macam, macam budak main. Keliling rumah, baling bola, timbang bola. Segala malam, macam budak-budak main. Entahlah dia kata tak tahu bila dengannya bunyi suara budak-budak tu dah hilang jam menunjukkan pukul 3 petang. Pada waktu tu baru dia tersedar dia belum solat lagi dan dia belum pergi makan. Eh dia kata, bahaya ni dia kata, tapi mana budak-budak tu pergi? Budak-budak tu seolah-olah hilang macam tu je. Tak apalah dia kata, mungkin budak-budak tu dah balik ke rumah masing-masing. Dia pun keluar daripada rumah tujuannya nak pergi cari makan dekat kawasan luar sikit daripada kawasan tu ada gerai, ada gerai Mak Minah, jual nasi dia kata. Jadi waktu dia keluar daripada rumah tu, dia agak terkejut sebabnya tak ada tanda-tanda seperti ada budak datang. Macam mana dia nak tahu tanda tu ada ke tidak? Tidak ada kesan-kesan tapak kaki. Sedangkan keliling daripada rumah show house tu kebanyakan tanah merah yang tanah merah tu berlecak sebab malamnya malam sebelumnya hujan lebat. Takkanlah tak ada tanda-tanda uh, tapak kaki sedangkan dia sendiri menghasilkan tanda tapak kaki sebab pijak tanah merah eh takkanlah aku kena ganggu dengan alam sebelah balik tak apalah dia pendamkan aja, perasaan tu dia pergilah beli makanan balik beli makanan tu tak ada apa-apa berlaku semuanya baik-baik aja dan dia pun sentiasa positif budak tu bukannya daripada alam sebelah jadi hari pun berlalu Azril tetap juga jaga dekat rumah tu dengan setianya demi gaji yang dia akan dapat. Pada satu hari tu dia kata petang waktu tu dah nak balik lebih kurang pukul 6.30. Dia pun dah siap-siap kemas-kemas dan dia dah letakkan signboard dekat depan rumah tutup. Ha, maksudnya rumah tu dah tak boleh nak dimasuki oleh orang sebabnya dia pun dah nak balik. Tak ada orang nak guide lah. Tak ada orang nak menjaga. Tengah-tengah dia siap-siap berkemas-kemas barang tu, tiba-tiba pintu utama diketuk. Sekali dia buka sepasang suami isteri, Pak Cik dengan Mak Cik, Ah ha, Uncle dengan Aunty Cina. Jadi dia tanya, dia cakap lah dengan Aunty tu, sorry lah Uncle Aunty, saya dah nak tutup dah. Uncle tu cakap tak apa, sekejap aja dia kata. Tak lama pun Uncle datang kat sini nak tengok aja rumah ni dia kata. Jadi dah berat hatilah jam menunjukkan dia dekat pukul tujuh dan memang kawasan tu nak gelap-gelap jugalah waktu tu dia kata jadi dibiarkan pak cik dengan mak cik tu masuk. Dia pun malas nak ngikut daripada belakang. Daripada satu bilik ke satu bilik pak cik dengan mak cik ni masuk berbincanglah dalam bahasa Cina. Macam nak beli rumah dia kata. Berbincang dia. ada yang gelak, ada yang nampak macam suram. Jadi selepas habis pak cik dengan mak cik tu meraya-raya dekat rumah tu yang mana Azri dah memang malas nak ikut, dia tunggu je dekat ruang tamu. Sel sel selang lah. Selepas setengah jam lama dia kata pak cik dengan mak cik merayau, dah dekat pukul tujuh setengah, barulah pakcik dengan makcik tu turun daripada tingkat kedua dan pergi berjumpa Azri dia tanyalah berapa harga uh, rumah ni macam mana, elok ke tidak, binaannya macam mana Azri pun jawablah seperti yang dilatih dekat ofis dia lepas tu tiba-tiba si makcik tu menangis Azri dah pelik dah kenapa pula makcik ni menangis anti ni menangis jadi dia cakap lah sabar-sabar anti sabar apa kalau anti banyak duit anti boleh beli rumah ni suami kepada anti tu yang uncle tu dia peluk lah bini dia dia cakap lah dalam bahasa Cina yang mana Azrael pun tak faham tapi mengikut cara dia cakap seolah-olah macam memujuk selepas habis makcik tu nangis makcik tu beritahulah lah anti tu beritahu Anak nak tahu tak kenapa anti menangis. Jadi Azri cakap dia tak tahu. Mungkin dia nak beli rumah ni rasa terharu agaknya. Bukan dia kata, rumah ni dibina atas rumah kami. Dulu rumah kami dekat sini tapi dah dirobohkan. Oh, dia kata, oh, saya pun tak tahulah nanti. Saya pun hanya bekerja dekat sini. Saya tak tak tahu tentang sejarah tempat ni. Jadi, saya minta maaf sangat-sangat kalau syarikat saya ada buat salah ke. Tapi, adakah dia bagi pampasan pada nanti dengan uncle? Ada bagi pampasan tapi tak diberi pada kami. Dia bagi kepada anak-anak kami. Kata, oh, ye ke? Kenapa? Dia tak bagi pada nanti dengan uncle. orang tua berdua tu terus macam buat-buat macam tak tahulah, tak tahulah. Tapi, dengan jawapan cara memek muka lah. Okey lah. Dan selepas tu, sebelum dia orang semua keluar daripada rumah, tiba-tiba si anti ni cakap dia nak buang air. Jadi, Azril ni pun malaslah nak layan. Dia tunggu je lah dekat pintu depan. Dia kata, Uncle dengan pergi pergilah buang air dulu. Nanti dah sudah datang depan, kita keluar daripada sini. Lepas tu si Anti dengan uncle tu masuk dalam bilik air sama-sama. Itu dah Azri dah pelik dah. Dah kenapa pula dia orang berdua masuk dalam bilik air yang sama. Selang-selang selang. Selang 2-3 selang, selang minit. Tak-tak juga keluar. Laki bini tu tak keluar daripada bilik air. Tapi dengarlah macam bunyi air bunyi, bunyi air terbuka macam ada orang gunakan bilik air. Jam menunjukkan pukul 7.45 malam. Lama 15 minit anti dengan angka tu dalam bilik air. Hati dah panas dah. Jadi dia kata, aku nak balik ni. Patutnya dalam dah masa dah dah lebih daripada masa aku nak claim motif memang tak dapat jadi dengan perasaan marah si Azri ni pun pergilah berlari anak-anak berlari lari anak ke pintu bilik air diketuklah pintu bilik air tapi senyap tak ada apa-apa dia buka pintu bilik air punyalah dia terkejut dalam bilik air tu walaupun terang tapi tak ada orang Waktu tu dia dah rasa meremang lain macam. Dia terus berlari ke pintu depan. Tak sempat nak tutup apa benda. Adalah kawasan-kawasan lampu yang tak tutup. Dia terus start motor. Terus balik. Hui, waktu tu dia kata dia betul-betul tercabar. Sebab kali ini dia dikacau dengan makhluk yang bercakap dengan dia. Bukan makhluk sebarangan. Besok paginya dan hari-hari seterusnya. Dia tak berani nak jaga seorang. Dia minta Pihak um, um, company tu bagi teman. Tapi pihak company cakap sekarang ni diorang tak cukup pekerja. Bolehlah Azril kalau ada kawan-kawan ke adik-beradik ke yang nak teman pihak syarikat izinkan. Tapi hampir-hampirlah dia nak demam. Hampir-hampirlah dia nak berhenti daripada kerja jaga show house tu. Cukup menakutkan. Tak nak jumpa makcik dengan uncle tu sekali lagi dia kata. Selang beberapa minggu daripada peristiwa berjumpa dengan auntie dengan uncle yang daripada dalam sebelah tu Rumah tu didatangi oleh sepasang suami isteri Melayu Orangnya muda pada waktu tu hari kalau tak silapnya hari Rabu Jadi orangnya muda datang dekat situ tengok-tengok rumah Dan benda pertama yang Aziz nak pastikan adalah Ini manusia atau bukan? Tapi bila tengok mereka datang dengan kereta dan bila tengok kaki dia orang ni memang pijak tanah orang lah tu. Dia kata bukannya benda lain. Dia pun biarkanlah si su suami isteri ni merayau-rayau dalam rumah. Selang lima minit, sepuluh minit macam tu, suami isteri ni pergilah dekat meja tempat Azril duduk. Dan ditanya dengan Azril. Dia bukan tanya harga rumah. Dia tanya soalan ni. Dik, kau tak takut ke jaga dekat sini? Kata. Oh kenapa kak? Akak boleh nampak-nampak alam sebelah ke? Tak adalah. Akak tak boleh nampak. Akak cuma tanya. Dia kata. Jadi dia senyum-senyum lah. Akak nak beli rumah ni ke? Tak nak lah dik. Dia kata rumah ni rumah akak sebenarnya dekat dengan rumah sini. Rumah mak ayah akak. Dekat dengan rumah sini Jadi akak tahulah sejarah tempat ni Bila dengar macam tu Azri dah rasa macam tak sedap hati Eh ni apa pula ada sejarah yang dia tak tahu Jadi bila akak dengan abang tu balik Dia pun tanyalah dengan bos dia Bos dia kata tak ada sejarah apa Dulu kat tempat tu meluka. Memang kawasan yang tak digunakan Jadi memang diberikan uh, Tanah tu untuk mereka bangunkan Jadikan rumah tapi Azril rasa macam tak sedap hati. Dia desak bos dia. Besok dia nak orang pihak syarikat hantar budak temankan dia. Kalau tak dia berhenti. Oh tapi bos setuju. Bos kata uh, lepas dia pujuk pujuklah lah. Pujuk-pujuk dengan agak kasar-kasar sikit pujuk. Bos dia kata dia akan hantar dua orang untuk temankan si Azril. Tapi bila dua orang tu sampai ke esok harinya. Dua-dua perempuan. Dua-dua Cina. Dan yang paling tak syok sekali, dua-dua tu mengikut je kat mana Azril pergi. Azril makan, dia pun nak ikut makan. Azril pergi naik atas tingkat dua untuk uh, buat bersih-bersihkan kawasan dia pun juga ikut dan mereka ni berdua ni mengikut Azrin dengan keadaan ketakutan seperti nampak sesuatu jadi dia tanyalah kau orang ni boleh nampak alam sebelah ke apa tiba-tiba Azrin nak mengikut aku je 24 jam tak ada, tak ada, tak ada, tak ada, apa dia kata sebab seram tempat ni jadi kami ikut lah awak dia kata jadi jawapan yang diberikan oleh budak, -budak perempuan berdua ni memang sangat tak puas hati macam ada benda yang tak kena je dengan rumah ni dan nak jadi cerita lah dia kata selang 2-3 hari daripada uh, peristiwa tu hari Isnin lah macam tu budak-budak perempuan dua orang tu masih lagi teman si Azril tapi jadi satu peristiwa yang memang menyebabkan pihak syarikat tarik balik budak perempuan dua orang tu daripada menjaga tempat Azril iaitu pada waktu tu dia kata petang lebih kurang pukul 4 petang budak-budak perempuan tu pergi buat gunakan bilik air belakang nak buang air lah mungkin sebab sakit perut selepas makan tengah hari tadi kan dia kata. Tengah-tengah diorang buang air dekat dalam bilik air tiba-tiba dengar satu juritan datangnya daripada dalam bilik air. Azri pun berlarilah dekat depan pintu bila air digendangnya. Uh, ada juga kawan dia lagi seorang sebab dia ada dua orang kan. Yang kawan seorang lagi ada dekat luar pintu. Bergendanglah dia dengan budak perempuan tu. Takut budak perempuan tu jadi apa-apa. Tapi pintu tu tak dibuka daripada dalam. Dikunci. Terpaksalah Azri terajang pintu tu buka. Rupanya budak perempuan tu yang ada dalam tandas tu dah pengsan. Jadi terpaksalah panggil atau uh, uh, apa uh, bos untuk datang bawa pergi klinik dan bila bawa pergi klinik tinggallah Hazri seorang-seorang kat rumah tu dan dalam keadaan terpinga-pinga kenapa pula budak perempuan ni tiba-tiba pengsan pula kenapa pula dia ada yang tak kena ke uh, tapi pemikiran dia untuk memikirkan tentang cerita-cerita seram tu memang dia anggap takkanlah seram, takkanlah macam ni dia, masih lagi positif walaupun dah 2-3 kali dia kena dengki macam tu dan rentetan daripada cerita tentang budak perempuan tu pengsan tu kan Azril jumpa betul dengan bos dia pada satu hari Sabtu dia kata jumpa betul tanya dengan bos dia apa pun jawapan daripada pada bos dia dia tak akan bantah dan dia akan terus bekerja jangan risau dia kata dia tak akan berhenti rupanya bos dia cerita Tanah tempat mana mereka bina uh, rumah tu, taman perumahan tu adalah bekas kubur Cina. Dan rumah tempat mereka dirikan show house tu adalah antara tempat rumah kubur, oh, kubur Cina terbesar dekat kawasan tu dimiliki oleh sepasang suami isteri. Jangan-jangan itulah suami isteri yang datang pada satu hari yang kata nak tengok rumah yang kata rumah dia duduk dekat atas tanah rumah ni agaknya itulah dia yang datang nak kata kalau dalam agama Islam kita tak anggap turuh kita anggap itu adalah korin jelmaan atau pendamping kepada manusia yang hidup pada bila manusia mati korin tu akan mewujudkan dirinya dalam bentuk tuan asal itu dalam agama Islam tapi dalam agama lain mungkin beranggapan itu adalah roh yang datang jadi dengan kata lain bila dengar alasan daripada bos ni tahulah dia kawasan tu sebenarnya kubur Cina patutlah tak ada orang datang dan tak lama lepas tu Azri dapat tempat kawasan yang baru rumah sewa yang baru bukan rumah rumah show house yang baru eh lega pula dia kata dia dapat pergi daripada kawasan tu tak lagi dia jaga dekat situ sebabnya ada orang lain yang jaga orang baru pula dia orang baru tu pula lelaki Cina lantaklah <tellan> dia kata tak nak lelaki cerita kalau dia cerita dengan budak baru tu tentang kejadian kat rumah tu nanti budak tu pula takut dan genaplah sebulan lebih dia duduk dekat rumah tu dan dia dipindahkan ke kawasan show house yang lain tapi dia kata show house yang baru ni pun ada cerita. Jadi dia dia belum ceritakan kat abang sambungannya tapi abang tamatkan kat sini. Nanti kalau ada sambungannya untuk show house yang kedua, abang akan ceritakan. Terima kasih sangat-sangat sudah dengarkan cerita yang Abang sampaikan hari ini. Moga ceritanya menjadi tibar dan pengajaran dan hiburan. Abang tak begitu terhibur tapi lebih kepada takut. Dahlah waktu Abang dapat telefon cerita ni. Abang waktu tu dekat office pukul 6.30 petang tengah-tengah dia telefon abang entahlah kawan abang daripada belakang tepuk bahu abang melenting <laughs> kita dah ketakutan dengan cerita seram lepas tu orang tu tepuk pula daripada belakang dia cuba tanya nak tanyalah nak balik bila tu je soalannya tapi cara dia tepuk tu dia bukan tepuk kelopak dia tepuk slow je dia, tahu abang tengah bertelepon kan tepuk seluk kita kalau lagi seluk lagi lah kita seram melenting tengok rasa nak bertumbuk juga jantung rasa nak gugur kot <laughs> tapi itu adalah nama pengalaman kan seorang pencerita kisah seram Okey, jadi sebelum abang tamatkan cerita ada beberapa ucapan yang nak abang sampaikan Ucapan yang pertama datangnya daripada seorang kakak yang bernama Sharifah Syafika dia nak sampaikan ucapan selamat hari jadi buat adiknya yang bernama Sharifah Shafiza Alias yang mana hari jadinya jatuh pada satu hari bulan 12 yang lepas dengan ucapan selamat hari jadi buat adik yang tersayang semoga Allah sentiasa merahmatimu memberkati ibu dengan rezeki yang melimpah ruah kesihatan yang baik dan masa depan yang cemerlang Ucapan yang kedua datangnya daripada seorang bonda yang bernama Junaidah Iljam. Dia nak sampaikan uh, ucapan selamat hari jadi buat anaknya. Yang ketiga kalau tak silap abang namanya Muhammad Izdiad. Yang mana hari jadinya jatuh pada 14 hari uh, 14 hari bulan 12, genap umur 24 tahun. Jadi daripada bondanya, bondanya mengucapkan selamat hari jadi buat anaknya yang tersayang. Semoga Allah sentiasa merahmati, semoga menjadi insan yang berguna buat dunia dan buat masyarakat di dunia dan di akhirat, menjadi anak yang soleh dan juga diberikan rezeki yang melimpah ruah. Dan yang ketiga adalah ucapan Bukanlah ucapan tapi lebih kepada mohon doa Daripada salah seorang ahli keluarga JSPL Dan orang yang pernah mengantarkan cerita Iaitu seorang uh, adik yang mana dia tak nampak kan Dia punya penglihatan Akhirnya abang ada ceritakan kisah dia Dia dah tak nampak sebab ada masalah dengan saraf Dan dia nak ambil air tulang belakang Tapi dia tak nak Ingat tak cerita tu uh, uh, Baru semalam Ha, bukan semalam, lebih kurang semalam Dia telefon abang, dia kata diminta doa daripada semua ahli keluarga JSPL Mak dia sekarang dekat hospital Sultanah Aminah Dan sudah pun ditidurkan sebab ada beberapa komplikasi dalam badan Dan maknya berumur 62 tahun Diminta doa daripada semua orang Supaya maknya cepat diberikan kesembuhan Dan makcik ni bernama Salbiah binti Makmur jadi kita sama-sama doakan semoga Makcik Salbiah kembali pulih seperti sedia kala. InsyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih sangat-sangat sudah dengarkan cerita yang abang sampaikan hari ini. Moga-moga ceritanya menjadi iktibar dan pengajaran. Nanti abang akan sampaikan besok dengan cerita-cerita yang lain yang belum lagi abang baca ataupun abang dapatkan panggilan telefon. Dan siapa-siapa yang nak beli sambal lara, perapan sati dan juga coklat moist, abang masih lagi jual macam biasa. Abang letakkan linknya di bawah setiap video. Hingga berjumpa lagi esok hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.